Tadi ada menjangkakan keputusan hari ini ketika penghakiman dibacakan kan? Datuk macam mana? Memang kita menjangkakan kes ini daripada awal pun. Saya menjangkakan tidak ada masalah. Tetapi ialah proses itu berjalan dan kita terima apa saja keputusan yang dibuat. Dan hari ini kita terima juga keputusan dengan ucapan terima kasih dengan keputusan yang dibuat oleh pihak Mahkamah Rayuan.